Assalamualaikum. Ni cara-cara untuk menghilangkan batuk degil. Jom tengok cara-caranya. Yang pertama, dapatkan kunyit hidup. Buang kulitnya. Dan potong kecil-kecil supaya kita senang nak tumbuk. Nak tumbuk dengan batu lesung tau, bukan nak tumbuk muka bos kita. Tak perlu. Dengan batu lesung. Tumbuklah sehingga lumat, lebih kuranglah semahu manalah. Bagi saya macam ni dah okey dah ni. Lepas ni kita nak perah dia. Letakkan air panas 2 sudu. Lebih memudahkan kita untuk memerah dia dan pati tu senang keluar ya. Letakkan sedikit honey aka madu supaya taklah pekat pure sangat rasa dia, takut korang tak boleh tahan pula. Minumlah 2 sudu, insya-Allah batuk yang degil tu akan hilang. So betul ni sangat berkesan, saya pernah cuba sebelum ni lah. So kalau masih tak hilang juga, lebih baik jumpa doktor lah. Okey, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.